Terima kasih Ivan dan Farhatul. Tumpuan Best 5-10 jam ini. Dua individu didakwa memijak gambar Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang ketika Perhimpunan Bersih 4 menyerah diri di Bukit Aman pukul 11 pagi tadi bagi membantu siasatan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad mengesahkan kedua-dua individu terbabit iaitu seorang pelajar perempuan berusia 14 tahun dan seorang lelaki berusia 21 tahun yang bekerja sebagai penyelia di tapak pembinaan. Lagi laporan polis terhadap penganjur Bersih 4. Terbaru, 21 laporan polis dibuat UMNO bahagian Kemaman melibatkan ketiga-tiga sayap wanita, pemuda dan puteri. Semalam, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengesahkan 267 laporan polis telah diterima berhubung kes pijak gambar dua pemimpin berkenaan pada perhimpunan itu. Tiga lelaki tempatan dipercayai terlibat dengan jenayah pecah rumah sekitar daerah timur laut Pulau Pinang ditahan polis berhampiran sebuah hotel di Jalan Sultan Ahmad Shah. Suspek berusia 23 hingga 32 tahun. Pelbagai peralatan yang digunakan bagi kegiatan itu dirampas termasuk pemotong besi dan pisau rembo. Ella ambil makanan lewat malam. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam ketika menegaskan perkara itu berkata, amalan segelintir rakyat Malaysia itu boleh mengundang pelbagai penyakit. Keadaan itu berbeza jika dibandingkan dengan rakyat negara lain yang sukar mendapat makanan pada lewat malam. Pelbagai inisiatif disediakan untuk mendidik masyarakat mengenai pemilihan makanan bernutrisi. Peruntukan 1.5 juta ringgit diluluskan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah kepada tiga buah kampung di Labuan bagi kerja pembaikan jambatan dan rumah. Menterinya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, kampung yang terlibat ialah Kampung Berbuluh Laut, Kampung Ranca-Ranca Laut dan Kampung Patau-Patau Dua. Kementerian memberi fokus kepada kerja pembaikan berbanding pembinaan rumah baru kerana kosnya yang lebih efektif. Sekian Best 5-10 edisi 9 malam. Salam Baitullah menyusul selepas ini terus setia bersama TV1. Saya Ismail Adnan dan salam sehati sejua.